Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala din kullih wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa barakatuh and a very good evening to all of you. Terima kasih saya ucapkan kepada Universiti Terbuka Anak Muda, Musa Center, PENA, Barisan Panelis, Datuk Saifuddin, Tun Haji Kamarudin, Dr. Mujahid Rawa, Prof. Rafidah, dan juga saya ingat ramai teman-teman muka buku yang pertama kali mungkin saya jumpa di sini. InsyaAllah kita ingin membicarakan satu perkara yang saya fikir amat penting dan sebenarnya telah diselesaikan pun puluhan tahun lalu. Yang pertama mengucapkan tentang persoalan perpaduan kebangsaan ini ialah Profesor Syed Muhammad Nakib Al-Attas sebelum merdeka lagi, 1957, in the eve of our independence. Profesor Syed Muhammad Nakib Al-Attas sudah membicarakan selama 4 jam bersiri di Radio Malaya ketika itu, kemudian diperdebatkan dengan Lee Kuan Yew di Singapura, semata Singapura masih lagi di tanah Melayu, dan kemudian diteruskan lagi perdebatan tahun 72 tidak saya di Bangunan Mara dengan Lim Kit Siang dan DAP, antara gerakan dengan DAP masa itu. Dan pada malam ini saya tidak ingin menambah banyak daripada apa telah dibicarakan, sekadar ingin mengulang semula, memberi peringatan kepada anak-anak muda khususnya tentang hakikat perpaduan kebangsaan. Sebelum saya pergi ke mauduk kita yang utama tentang framework perpaduan ini, saya ingin zahirkan dua dalil Qurani tanzil Allah SWT berkenaan yang berkait rapat dengan perpaduan. Yang pertama, ma kana nasu illa ummatan wahidah fakhtalafu. Allah SWT kata tidaklah manusia itu melainkan pada asalnya umat yang satu, kemudian mereka fakhtalafu, they differ with each other. This verse is referring to deen, religion. They differ in terms of religion. Ayat yang kedua yang cukup terkenal, semua orang suka cite, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arufu inna akramakum indallahi atqakum wal innallaha alimul khabir. Sesungguhnya Allah SWT menjadikan kita di kalangan umat manusia itu, ya ayuhan nas, daripada golongan lelaki dan perempuan, dan juga syu'uban. Dalam terjemahan syu'ub ini banyak juga, ada kata masyarakat, people, race pun possible, dan juga qabail, suku-suku kaum. Untuk apa? Lita'arafu, for to know each other. Daripada wazan apa? Tafa'ala, saling, mutual. Okay, daripada dua dalil ini, dan juga saya ingin menjawab tambah satu dalil hadis tentang yang mana saya rasa YB Mujahid Rawal tidak menjelaskan hadis ataupun takrif racism itu apa. Saya bagi satu hadis Nabi SAW. Ya Rasulullah, kata sahabat, amin al-asabiyati an yuhibba rajul qaumahu. La, kata Rasulullah, qala la, walakin min al-asabiyati yu'ina rajul qaumahu 'ala adh-dhulm. Adakah asabiyah itu berpunca daripada kita mencintai kaumnya, kata seorang sahabat? Tidak, kata Rasulullah. Asabiyah itu ialah bila mana seseorang itu membantu kaumnya atas jalan kezaliman. I agree with YB Mujahid Rawal berkenaan dengan gerakan ekstremisme, gerakan ekstremisme dalam masyarakat kita pada hari ini. Tapi jangan lupa, gerakan ekstremisme yang ada pada hari ini bukan sahaja dilabel pada gerakan ataupun dituduh dilemparkan kepada golongan yang beragama atau berbangsa, tetapi juga golongan sekularis yang ingin membawa agenda secularizationism. This is beyond secularism. Okay?
daripada dalil-dalil nakli ini, saya ingin istinbat, keluarkan beberapa prinsip, premis saya untuk kita ketengahkan pada malam ini. Yang pertama, sebagai seorang Muslim dan Melayu yang berpandu kepada Al-Quran dan Sunnah, dan sepanjang saya mengkaji sebagai seorang pelajar dan pelajar pemikiran Islam dan peradaban Islam, Islam tidak pernah menyuruh kita, this is very controversial, but please bear with me, berpadu. There has never been an injunction in Quran to ask us to unite except among Muslim. Tetapi apa yang Allah suruh? Allah suruh kita lita'arafu. Apa itu kalau diterjemahkan dalam bahasa modern parlance? Ta'ayush diniyah, coexisting. Okay, that's my premise, satu. Yang kedua, yang dilaung-laungkan selama hari ini oleh politikus, baik UMNO, Pakatan Rakyat, bangsa Malaysia, I personally do not believe this is possible. Bangsa Malaysia adalah satu utopia yang tidak mungkin dapat kita dicapai dalam masa 50 tahun akan datang sekalipun. Saya akan bagi dalilnya kenapa. Kembali kepada persoalan yang dijelaskan oleh Profesor Al-Attas pada tahun 1997, sampailah berdebat dengan Lim Kit Siang, yang mana Lim Kit Siang merakamnya dalam autobiografi yang ditulis oleh Dr. Oi Bengki, boleh cari ya, diterbit oleh Refsa. Tapi sayangnya transkrip Profesor Al-Attas punya ucapan dan hujah itu tak dapat dijumpai. Mungkin kena tanya NST atau pemerintah utusan Melayu zaman dulu, dah mungkinlah arkib ke mana, saya tak pasti. Tapi dijelaskan oleh Profesor dalam siri carahannya berkali-kali sudah. Bila kita cakap tentang perpaduan, apa itu perpaduan? Profesor Al-Attas kata senang je. Dalam umat manusia pada hari ini, the real unity yang kita pernah capai ialah golongan bangsa yang sudah hidup 1,000 tahun lebih. The old civilization, the great civilization. Contohnya siapa? Tamadun Cina, tamadun Parsi, tamadun Jerman, tamadun India. These are old civilization yang telah lama hidup dan mekar di tempat asalnya mereka bernaung itu. Jadi, bila kita bercakap tentang soal perpaduan, yang harus kita fahami ada dua bentuk perpaduan kalau kita kaji sejarah. Yang pertama, perpaduan yang kita istilahkan sebagai perpaduan solid unity, perpaduan jenis pepejal. Yang kedua, perpaduan jenis cecair. Untuk bangsa-bangsa tamadun-tamadun yang lama ini, yang besar-besar ini, mereka sudah mencapai apa yang kita istilahkan oleh Profesor Al-Attas sebagai liquid unity. Saya bagi satu metafor. Bagaimana kita nak faham konsep liquid unity ini? Kita ambil beberapa relung besi, kita gabungkan ikat dengan dawai ataupun besi yang boleh dilentur, kita bubuh dalam api, kita forge dia, kita tenu dia, kata Profesor Al-Attas bahasa lama lah, kita tempur dia, dia akan cair, amalgamated, dan bila dia menyejuk dan membeku, dia akan bentuk satu objek yang baru. This is liquid unity. Daripada unsur-unsur yang berbeza tadi dicampurkan, dicantumkan, mungkin melalui pengalaman sejarah yang panjang. Contohnya di Eropah, they have been having war of religion for 100 years. Udahlah, let's kita tepikan tentang Christianity ini, kita go for secularism lah, because religion always divided us among Protestant, Presbyterian, Calvinists dan sebagainya. Let's forget it, let's focus on the secular ideas. They got it through nation state yang ada pada hari ini, yang mewarisi kita. Okay, perpaduan yang kedua ialah perpaduan pepejal. Bagaimana perpaduan pepejal ini? Ialah kita ambil relung-relung besi tadi, kita ikat dengan dawai, dan kita ikat dengan kemas cukup kuat, dan kita tunjukkan, ha, inilah perpaduan antara relung-relung besi menjadi satu objek yang baru. Tapi ia tidak ditempur, tidak dipanaskan, dibakar, dicairkan, tidak. Dia hanya menjadi satu bentuk yang baru, tapi tidak sesempurna perpaduan jenis cecair. Apa contoh perpaduan jenis cecair yang telah wujud, yang ada pada hari ini? Saya bagi dua contoh. Contoh pertama, perpaduan Arab. Kata Profesor Al-Attas, perpaduan untuk sesuatu bangsa itu berpadu, ada empat unsur penting yang harus kita fahami.
yang terima dan yakini. Yang pertama, agama. Mesti punya agama yang sama. Kedua, mesti mempunyai bangsa yang sama. Ketiga, mempunyai bahasa yang sama. Dan keempat, mempunyai pengalaman sejarah yang sama. Kita ambil contoh bangsa Arab, perpaduan dunia Arab. Dari segi bangsa, dah sama. Arab, Arabian stock. Daripada Abrahamic punya root. Kedua, kita ada bahasa. Mereka bercakap bahasa Arab yang sama. Yang ketiga, pengalaman sejarah pun sama. They have been living there in the Middle East for thousands of years. Tidak ada isu di situ. Apa yang berbeza? Agama. Ada Coptics, ada Maronites di Lebanon, ada Islam. Jadi, kata Profesor atas, untuk berpadu secara liquid yang sempurna ini, sekurang-kurangnya tiga daripada empat itu mesti dicapai. Dan ini adalah dicapai oleh bangsa Arab. Tiga, except religion. Jumhur Arabiah itu memang ada, diperakui. Okey, contoh yang lebih menarik, bangsa Switzerland. Dari segi bangsa, dah sama. European, white, blonde hair, blue eye. Okey, kedua, pengalaman sejarah. They have gone through Protestant Revolution, Reformation, World War. Dah pernah lalui sejarah yang panjang membentuk solidarity yang memang tak dapat dinafikan di Switzerland. Yang ketiga, dari segi bangsa, agama, Christian. Memang mereka Christian. Mungkin berbeza di denomination, ada Calvinist, ada Catholic. Tapi yang penting mereka Christian. Trinity itu tetap ada. Walaupun berbeza dari hal-hal ranting yang lain. Apa yang berbeza? Apa yang tidak ada? Bahasa. Kalau tengok tim Switzerland tu ada nama macam pelik-pelik. Ada Italian, ada nama German, Liechtensteiner main Juventus tu. Ada Daniel Benaglio, goalkeeper Switzerland, Italian. Dan juga ada bangsa Spanish. German, Italian, oh sorry, French. Sebab New Zealand ni border dengan negara-negara di situ. Jadi dia punya bahasa tu, bahasa kebangsaannya ada tiga jenis. Tapi perpaduan liquid di Switzerland tercapai. Kerana apa? Kerana tiga unsur penting telah dipenuhi syaratnya. Now, let's see Malaysia. Kita ada empat tadi kan? Empat unsur tadi. Dari segi agama, sama tak? Tak sama. Kita Muslim, ada Christian, ada Buddhist, ada Hindu. Forget it. We cannot unite based on religion. Forget it. Impossible. Unless you convert to Islam. Second, bangsa. Berbeza. Saya Melayu. Ada China, ada India, ada Kadazan dan sebagainya. Dah tak boleh juga. Ketiga, pengalaman sejarah. Tak sama. They came here later. We have been here, the Malays, for thousands of years. Kita, we fought against Portuguese, we fought against British, we fought against the Dutch. Darah orang Melayu mengalir kat tanah air ni. Jadi, bangsa-bangsa lain, they came late, né? They came here as diaspora. Diaspora apa maksud diaspora? They came here, lari daripada tanah air dia. Ada pushing factor dari tanah besar China, Kuomintang lawan dengan komunis, juga dengan di India pun sama, golongan yang datang sini adalah kasta yang bawah, daripada golongan Brahmin, dibawa masuk oleh British untuk kegiatan ekonomi. But the Malays, we don't have problem. Kita accommodate, kita buka ruang, kita coexist. Tapi jadi masalah bila mana menuntut tentang hak warga negara tentang Malaya Union itu. Itu kita lawan dulu. Tok-tok ni kita lawan. Itu sebab UMNO wujud. To unite. Sebab Malay, dulu orang Melayu tak pernah ada faham kebangsaan. Kerana apa? Kerana kita orang Melayu dahulu, kita nisbahkan kita punya identiti kepada Sultan kita. We are the subjects of our rulers. Kau orang mana? Orang Perak. You are under Sultan Perak. Orang Selangor. Kelantan pun sama. Terengganu. Bila mana ada isu Melayu Union, baru orang Melayu berkebangsaan. Dan juga ada isu yang panjang tentang penulisan Yunus Abdullah dalam Utusan Melayu pada awal era kolonial. Juga Allah Munshi berkenaan dengan faham kebangsaan kontra faham kerajaan. Kerajaan before this is not government alone. It is a ideology. It is a it's a form of philosophy of governance. Kerajaan doesn't mean government alone. It also refers to apa maksud imbuhan ke dan an itu? Ke
Rajaan is a state, keadaan, kesukaan, kegembiraan. So it's a state. Maknanya boleh kata kerajaan orang Melayu ni tak boleh lari daripada raja. Raja tu siapa? Uli Amri lah, imam kita. Kita bai'ah. Orang dulu, as I said, dia punya royalty not to the state. There was no such thing as loyalty to the state. There was no federal constitution. There was only one. You bai'ah pada sultan. And sultan, dia punya legitimacy, dia punya keabsahan bergantung kepada ahlul hal wa aqdi, the council of people are losing and binding. Orang-orang ulama macam Tok Kupaloh dengan Sultan Zainal Abidin ketiga di Terengganu. Before penjajah datang, Tok Kupaloh was one of the advisor, macam MB Khalid lah juga, kepada Sultan Terengganu ketika itu. So dahulu sultan kita ni dia tidak boleh buat onar lah. Sekarang kita tahu sultan kita ada yang problematik dari segi akhlaknya. Tapi dulu walaupun mereka mempunyai masalah dari segi moral dan sebagainya, para ulama kita sentiasa berada dekat rear guard wing ni to defend the rights and the justice of the people kat bawah. Dalam sejarah Islam pun sama. Kita pernah duduk dalam sistem kesultanan beribu tahun. Tapi yang menjadikan negara itu stabil, wilayah daulah itu stabil, kerana ada ulama, the independent of jurists, yang tidak, yang mana dahulunya merupakan so-called parlimen kita. Jadi di Malaysia kita tidak boleh berpadu secara liquid. Impossible. Forget it, I said. It's utopian. It's a political rhetoric yang dilakukan oleh, ahli politik kita. Because why? Because orang-orang bijak pandai, sejarawan dah menilai benda ini lama dah, should be resolved. Kerana yang boleh menyatukan kita ialah berpadu jenis pepejal. Jadi apa faktor yang boleh menyatukan kita? Kata berusaha atas, the only faktor, the only fact, or the only principle that can unite Malaysian is on the basis of language, bahasa kebangsaan. Sebab itu, itu sahaja yang boleh kita legislate dalam parlimen. Kita boleh buat akta tentang ada bahasa kebangsaan. We cannot legislate religion. You cannot. Parliament doesn't have authority against about religion. Secondly, we cannot legislate about race. How can you legislate race? You are different. I cannot be Chinese. Macam mana saya masuk Buddha pun, I'm not Chinese. I cannot be Hindu juga, because dia punya meaning or essence of being Chinese or being Indian depends on your DNA, on your root, your biological root. But can you be a Malay? Can you be a Malay? Yes. Kerana Malay itu apa dia? There are big misconception. What is a Malay? Apa itu Melayu? I ask you, ma huwa Malayu? Ma eh, bukan man, ma. What? When you say what ni dalam philosophy, you ask the essence of the thing. What is Malay? Malay ni, Melayu ni, ialah satu species daripada genus Muslim. Kalau belajar mantik, logik, kita ada manusia, manusia ada genus, ada genus agama, ada Muslim, ada Christian, ada Buddhist, ada Hindu. Bawah Muslim tu ada species, dia punya pecahan lagi. Melayu adalah one of the species. Apa lagi species lain? Arab. Apa lagi? Turki. Apa lagi? Mandinka di Afrika tu. Apa lagi? Parsi. Apa lagi? China, India, Indian Muslim. Semua tu ialah bangsa yang wujud dan lahir selepas mana Islam menyerap masuk dalam peradaban mereka. Kerana orang Melayu dahulu, sebelum ada yang Melayu, kita ada apa? Kita ada suku-suku saja. Orang Banjar, orang Jawa, orang Sunda, orang Minang. Bila mereka masuk Islam, menerima Islam sebagai cara hidup, agama, ad-din, maka wujud satu bangsa yang dipanggil Melayu. Sebab tu bila masuk Islam, panggil masuk Melayu. It's not a racist statement or it's a racist connotation. Just because Islam itself sebagai agama, dia tidak boleh berdiri as abstract thing. It must be embodied in a race. Either you Arab, either you Turk, even Turks pun, dia ada banyak kabilah-kabilah dia. But the most powerful, the most influential is Osman, Bani Osman, yang jadikan teras kepada Osmaniyah, Daulah Osmaniyah. Jadi itu yang menjadi teras kepada kita di sini. Itu maknanya Melayu itu bukannya satu bangsa yang kita boleh sempitkan sebagai suku, tapi adalah satu tamadun sebenarnya. Even Chinese are, kita acknowledge sebagai tamadun. Jadi di Malaysia, perpaduan yang paling logik, yang paling mudah, yang boleh kita realistically cuba ikhtiar untuk capai ialah perpaduan jenis pepejal, yang mana ikatan itu, ikatan yang saya katakan tadi, yang pada bongkah-bongkah yang kita gabungkan tadi itu,
ialah sebenarnya kerajaan yang kuat, kerajaan yang stabil, kerajaan yang mampu memberi keadilan kepada semua rakyat tanpa mengira bangsa dan kaum. Seperti mana Nabi Muhammad SAW di Madinah ketika dahulu dengan Saifatul Madinah, yang saya tak suka terjemah sebagai constitution kerana ia constitution, ia covenant, ia perjanjian. Juga yang ada di Turki Utsmaniyah, millet system, dan juga di Andalusia dengan sistem convivencia dia. Kerana orang Islam, saya katakan sini terang-terang, orang Melayu sekalipun, we have never been racist. We have been accepting Chinese long before the Chinese that ada sang di tanah Melayu ni came here. Kita dah ada golongan Baba Nyonya. Siapa mereka? Mereka orang Cina daripada India, tanah besar Cina, bukan? Mereka datang ke sini, they can assimilate, pakai dengan kita punya budaya, bahasa, makanan pun. Itu kerana mereka menyedari pada waktu dahulu ketika Kesultanan Melayu Melaka, kita ada Melayu ni satu budaya yang tinggi. Jadi mereka tidak teragak-agak untuk menjadi Melayu macam mana golongan Mozarab di Andalusia, the Christian who became Arab because they view Arab as a high civilization. They don't want to be European, they want to be Arab. They speak Arab, they wrote in Arabic even though they are Christian because the high culture yang kita bawa. Kenapa tidak hari ini? Kenapa tidak orang Melayu pada hari ini menjadi macam mana orang putih, macam mana orang India dan China begitu menyanjungi bangsa yang maju di Eropah? Kenapa orang Melayu tidak menjadi pujaan, menjadi ikutan? Itu salah kita juga. Kerana kita mengabaikan Islam secara substansial dan juga budaya kita. Kita dalam apologetic to accommodate, to open our own culture for reinterpretation, yang mana kadang-kadang terlajak pergi kepada secularizationism. Okay? To pack up untuk merumuskan yang kita sambung nanti di meja perbincangan yang lebih luas, saya sebenarnya amat kritikal dengan usaha NUCC, Datuk Saifuddin. Saya amat kritikal dengan juga usaha negaraku kerana bagi saya, ia tidak melambangkan sesuatu yang asli, yang mana telah kita putuskan dahulu pada tahun 71, iaitu dasar kebudayaan kebangsaan. Dah settle, ada tiga unsur utama yang kita harus pegang untuk bersatu padu di negara ini. Pertama, kebudayaan kebangsaan adalah berteraskan kebudayaan rakyat asal di rantau ini, which is Malay culture as a core culture to unite all people. Kata Samuel Huntington, profesor sains politik yang terkenal itu, setiap tamadun di dunia ni ada core state dia. Kalau kita kacau core state ni, akan bergolak rantau tu. Kalau di barat, Amerika, kalau di Eropah, Jerman, kalau di Sino, tamadun Sino, Sinic, China. Kalau di rantau kita siapa? Kita lah, orang Malaysia. Kerana kita embody the most pristine conception and values of being Malay. Yang kedua, unsur-unsur kebudayaan lain yang sesuai dan wajar boleh diterima. Very open, we are not xenophobic against budaya lain dan bangsa lain. Kalau yang baik, kita terima. Kita makan makanan Cina Muslim, kita boleh terima makanan India, kita boleh pakai sari, pakailah apa-apa pun, pasangkan tutup aurat dan jaga syariah. We are open to accept new culture and tradition. Dan ketiga, Islam jadi unsur penting dalam pembentukan kebudayaan kebangsaan itu. This has been agreed by our forefathers in 1971. The debate has been running for many years. Why we must reopen that can again with new interpretation by our new people who do not understand how this country begin with. Alright, jadi dan sekarang saya punya cabaran kontra atau menambah daripada Kujah YB Mujahid Rawa ialah, cabaran sekarang ialah seperti berlaku di Ukraine, di Georgia, ialah berlaku systematic destabilization of nation state by foreign powers. National Endowment of Democracy, Open Source Institute, George Soros, yang buat kacau kat backyard Russia itu siapa? Yang memecah belakang orang Ukraine yang tak bersalah itu siapa? Kalau bukan NATO dan Amerika. Mereka membiayai gerakan-gerakan subversif yang kita istilahkan sebagai Color Revolution. Di Ukraine kita ada Orange Revolution. Di Kyrgyzstan kita ada Tulip Revolution. Di Georgia kita ada apa? Rose Revolution. Di Lebanon kita ada Cheddar Revolution. All sort of revolution, all are colorful, but all are destructive to the nation state that we have today. Bear in mind,
They are not helping us at all. If we want to fight injustice in this country, you want to correct the mistake that UMNO has done, not by getting any fund from outsiders. Remember, my fellow brothers, you get the fund is quid pro quo. Aku bagi kau, kau bagi aku balik apa? Apa kau bagi balik? Ah, itu kena fikirlah. Buat ni sikit. Tapi ini saya punya peringatan saja. Memang jelas unsur itu berlaku. Datuk Ambil Gam mengaku. Datuk Ambil Gam mengaku. Ada ambil daripada dana NDI dan NED. Yang mana dah terbukti di seluruh dunia, NED dan NDI ini merosakkan negara-negara bangsa. Destabilizing regime. I am all to correct the mistake that UMNO has done for the past 55 years. I am all with you. But do it correctly, genuinely, from this own soil. Dengan bantuan dan sokongan rakyat Malaysia yang sebenar. Sebab itu, saya kritik negaraku kerana saya rasa di situ ada tokoh-tokoh, walaupun saya amat menghormati Tuan Haji Zaid Kamarudin kerana zaman beliau di Aksin dulu, saya masih budak itu di universiti, sangat hebat menentang IFC. Tapi sekarang ini kita ada tokoh-tokoh yang saya kira tidak mengabsahkan, tidak membawa suara sebenar aspirasi perpaduan di Malaysia. Kerana apa? Kerana tokoh-tokoh yang ada dalam negara itu membawa contoh-contoh yang ataupun pengaruh-pengaruh yang agak bahaya kepada perpaduan negara kita. Kalau mana kita boleh baiki itu, insyaAllah saya yakin negara boleh pergi lebih jauh. Wallahu'alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.